dan assalamualaikum semua. So hari ni saya akan main satu game ni. Saya rasa kan game ni lagi susah daripada Squid Game. Jadi pada video kali ni saya akan main game ni sebanyak 2 kali. Sebab you guys tengoklah apa yang akan jadi nanti. Tapi so far saya tengok dalam YouTube and saya nampak macam susah sangat orang main game ni. So saya tak pastilah sama ada saya akan lepas ataupun tidak. Cepat cepat cepat, 5/11, okey. Okey, baiklah kita akan teleport dalam masa 3 saat. Okey, jadinya kita sekarang ni dekat waiting room. Participant ada 11 tau. Oh, saya takut, saya takut. Saya tak nak jadi orang pertama mati, guys. Alright, good luck ya. Nampaknya saya seorang dalam bilik ni. Okey, so basically kita dengar apa dia cakap dan fahamkan. Okey, good luck semua siapa yang ada tadi tu. Okey, dia kata push any button ya. Okey, jadi kita kena tekan button tu secepat mungkin ya. Okey, tengok yang mana glowing. Okey, okey, okey. Please, please. Alah, seorang dah pass. Okey, seorang dah pass. Not me. Jom, jom, jom. Five dah. Kita mati ke? Okey, okey, pergi, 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 pergi ke room seterusnya kak. Alright, alright. Oh my god, that was scary. Saya tak tahulah apa jadi. Setiap peta ni akan ada kunci tau. Okay, okay, buka, buka. Okay, aku dapat kunci dah. Aku dapat kunci bulat. Aku dapat, aku dapat masuk. Aku masuk dah. Sekejap, sekejap. Masuk, masuk. Oh my god. Ambil lah ni, ambil ni, ambil ni. Okay, okay, jom, jom, jom. Kita masuk, kita masuk, kita masuk. Oh my god. Pay attention to the TV screen. Mana TV screen? Oh, kat sini lah. Wah, aku lepas, aku lepas. Kau cepat, cepat, kak. Hang warna apa? Yang pakai rantai masih tak lepas, eh? Oh, dia mati, dia mati. Itu tu. Okey, jom kita pergi ke round seterusnya. Tak apalah, jomlah. Janji kita selamat. Oh my god. Oh my god, guys. Kita pass. Okey, jadi tadi ada 11 orang. Sekarang ni tinggal 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 saja. Apa ni? Tiger must stack kepada semua to make them the tiger. Huh? Okey, okey. Ya Allah. Siapa tiger? I'm not the tiger. Okey, saya bukan tiger ya. Saya rasa tak jumpa tiger tu. Ah, jangan duduk kat saya, please. Macam mana tu kita tu tiger? Weh, aku next round dah. Hang kalah ke? Tengah tak tahu sebab apa aku kalah. Alah. Okay. So, Gemora mati. Saya tak tahu kenapa dia mati. Ya, tak apa, tak apa. Walaupun macam mana pun, saya akan menang untuk dia. Oh my god, what is this? Guys. I'm so scared right now. Weh, tak tahu lah benda apa ni. Saya takut sikit sangat, guys. Macam mana ni? Saya scared. Scary. Rules? Mana rules? That's the green crosshairs that appear somewhere on your screen when you stop in front of the shotgun. Press the green crosshair. Passing requirements. Ride the carousel until someone else is dismissed. Eh, tak faham dah dia punya ni. Tip. The shotgun will move faster every time the carousel stops. Weh, benar apa tu? Aku tak faham langsung game ni. Dia suruh buat apa tu? Please mati, please mati. Ah, dia tak mati. Ya Allah, takutnya. Okay, saya lepas, saya lepas. Wow, dia mati. Oh my god, dia mati, guys. Dia kata ikut collar ya. Baiklah, saya proceed. Oh my god, apakah ini? Okay, tinggal 2 orang je, guys. Dari 11 orang. Adakah saya akan menang kali ini? Saya pun tak tahu. Oh my god. Hang center tu apa? Oh, tengok atas ni kot.
Siapa? No, aku mati. Wow, this is so menghina. Weh, hina gila cara aku mati. Jadi, sebab saya kalah tadi, saya nak main lagi sekali ya. Okay, masuk, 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 masuk. Ni turn kita, ni kita punya, ni kita punya. Good luck. Okay, jadi game ni susah. Jadi, saya kena cakap good luck lah ke korang. Weh, kalau aku first yang keluar macam mana? Okay, kita tengok lah. Kalau saya first yang keluar tu mampus lah. Nine. Okay. Round one. Okay, okay. Wah, aku. Aku pas. Ha, terbuka kepala. Lepas tu? Participants who have not met the pass requirements will now be dismissed. Okay. Okay. Okay, jom, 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 jom. Okay, guys. Semua orang masih selamat, kan? Eh, berapa orang ni? Ambil box masing-masing. Ambil box masing-masing. Oh my god, bismillahirrahmanirrahim, ya Allah. Okay, aku dapat triangle, triangle, triangle. Aku dapat, aku dapat, aku dapat. Aku dapat, aku first, aku first. Baru 5 orang pas. Baru 5 orang pas. No, no. Weh, berapa orang je pas? 5 tadi. Sikit sangat kot. No, no. Seberapa ke dia? Betul ke? Okey, okey, okey. Aku semak, aku semak. Okey, lagi 2 orang ni. Mana hero tadi dia ada? No, dia tak beritahu nak kena buat apa. Oh, kita pas terus sebab kita 4 orang. Jom, jom, jom. Okey, jadi kita pas terus sebab tak ramai orang tadi. Okey, budak ni dulu. Please, please. Okey, okey. Depas, depas, depas. Oh my god. Weh, lamanya. Weh, okey, dia selamat, dia selamat. Eh, sini, sini, sini lah. Oh, kawan dia tertinggal. Tak apalah, jom, jom, jom. Okey, dia ada. Attach, awak nombor 3 kot. Okay, okay, sekejap. Okay, tekan. Okay, shush. Hah! Aku ke? Elevator mana? Cepat dia naik! Oh, ni ke? Kita naik kan? Aku jatuh lah. Aku rasa game ni bug lah.